Sungai Besar Channel dan akan dikenang dan dapat dilihat rakaman ini yang mana hampir genap setahun selepas September 2016 bawah suri Yang Maha Mulia Sultan Selangor cuti untuk jom, kita sebelum potong kek, kita nyanyikan sama-sama lah. Ringkat. Wahai warga emas yang budiman, sudi kiranya sama-sama lah kita Nyanyikan lagu untuk Allah selamatkan kamu ya. Untuk Allah selamatkan kamu. Satu, dua, tiga, mula. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan. Allah selamatkan kamu. Terima kasih kepada semua. Dia kan satu dia kan doa ni apa? Ah. Apa dia? Tak payah. Ah. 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 Ah.